bagi botol 5 kilogram daripada RM33.50 akan turun kepada RM31.50, iaitu penurunan RM2. Bagi botol 3 kilogram ia akan turun daripada RM21.10 kepada RM19.90 dengan penurunan RM1.20. Bagi botol 2 kilogram turun daripada RM14.30 kepada RM13.50, penurunan 80%. Dan bagi botol 1 kilogram akan turun daripada RM7.50 kepada RM7.10 dengan penurunan 40%.